Mak nak ke mana, Mak? Nak ke masjid, semayang situ jemaah. Beko corona, semayang di rumahku aja lah. Hai pedidak tu tu, awak biarlah mati di corona ko ha, mun ibadah lah di lelayang. Ha, takut lah kamu di virus tu dibandingkan takut dengan perintah Allah ko. Dak sesio gawe kau tu. Jadi alasan dekat kamu bawa budak kau ko, virus corona ko segala dak nyading ke ojo. Ai ye. Dak ada cerita itu tu dah. Kalau kau mati kata Allah tu mati gelak. Pasrah aja lah. Iko ha, di gara-gara corona ke semayang kami ni lah tidak berjamaah kamu. Itu tu membuat kamu apa corona tu di hati kamu tu sebenarnya. Jadi alasan ni. Lah, ganti baju kau tu semayang.